Oke, Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini kami akan membentangkan mengenai etika dalam falsafah Yunani kuno bermula dengan usaha Socrates untuk mencari makna kehidupan yang baik. Beliau percaya bahwa manusia mengenal diri untuk hidup secara bermoral. Kumpulan kami terdiri daripada 4 orang ahli. Kumpulan iaitu saya sendiri, Muhammad Afiq bin Tajuddin, Izul Hamizan bin Ibrahim, Muhammad Alif Azman bin Aliming, dan Mahmud Prayogi bin Dahlan. Okey, seterusnya pengenalan. Etika berperanan sebagai asas penting dalam memahami bagaimana tindakan manusia dibentuk oleh nilai moral. Perbezaan antara etika tradisi dan kontemporari dapat dilihat melalui pandangan Socrates yang menegaskan bahawa kehidupan yang baik dicapai melalui pengetahuan diri dan moraliti yang bersifat objektif. Berbanding perspektif moden yang melihat moraliti sebagai peraturan sosial yang relatif dan dinamik, berubah mengikut budaya, masa dan konsensus komuniti. Okey, seterusnya pengetahuan diri sebagai asas pencerahan moral. Socrates melihat proses mengenal diri sebagai satu disiplin intelektual yang penting untuk mencapai pencerahan moral yang sebenar. Melalui pemeriksaan diri secara berterusan, individu memahami batas ilmu dan keinginan nafsu sekaligus membentuk kompas moral yang berlandaskan kebijaksanaan. Seterusnya, kebajikan adalah pengetahuan dan kejahatan berpunca daripada kejahilan. Socrates memperkenalkan doktrin bahawa kebajikan merupakan hasil daripada pengetahuan yang benar. Menurutnya, seseorang yang memahami apa yang baik untuk jiwanya tidak akan melakukan kejahatan secara sengaja, menjadikan tindakan buruk sebagai akibat langsung daripada kejahilan terhadap hakikat diri. Seterusnya, pengetahuan diri membawa kepada eudaimonia dan kebebasan moral. Berdasarkan perbincangan dalam Apologai dan dihuraikan oleh Niles 2020, pengetahuan diri akhirnya membawa kepada eudaimonia, iaitu kesejahteraan jiwa. Dengan bertindak selaras dengan fungsi akal budi, manusia mencapai kebebasan moral dan kebahagiaan sejati melalui tindakan yang adil dan bijaksana. Okey, seterusnya relativisme moral dan moral sebagai kontrak sosial dalam era permodenan. Permodenan melihat moral sebagai sesuatu yang relatif dan dipengaruhi oleh kebebasan individu. Ledakan maklumat serta perubahan struktur sosial. Menurut Manusiwa dan Swalang 2025, kekaburan antara betul dan salah semakin ketara, menyebabkan moral berfungsi sebagai kontrak sosial yang sentiasa berubah dan disesuaikan melalui undang-undang bagi mengelakkan konflik sosial. Okey, seterusnya peralihan moral kontemporari, konflik antara tradisi, globalisasi dan hak asasi. Dalam konteks Malaysia, evolusi moral sebagai fasa pro-kolonial, kolonial dan pasca kolonial menunjukkan pertembungan antara prinsip tradisional dan norma globalisasi. Moral kontemporari lebih mengutamakan hak asasi dan autonomi individu berbanding kepatuhan kepada adat, menjadikan moral sebagai hasil perundingan berterusan antara undang-undang moden dan warisan budaya. Untuk penerangan slide ini, etika Socrates menekankan bahawa moraliti berpunca daripada pengetahuan diri dan tanggungjawab individu terhadap tindakan sendiri. Sebaliknya, pandangan moral moden melihat nilai moral sebagai norma sosial yang dibentuk secara kolektif bagi memastikan keharmonian masyarakat. Oleh itu, konsep baik dan buruk dianggap relatif serta berubah mengikut budaya dan perkembangan zaman. Walaupun seseorang mengetahui perbezaan antara baik dan buruk, pengetahuan tersebut tidak semestinya membawa kepada tindakan bermoral. Hal ini kerana faktor seperti nafsu, kepentingan diri, tekanan ekonomi, pengaruh rakan sebaya dan emosi boleh mempengaruhi keputusan seseorang. Keadaan ini menunjukkan wujud jurang antara mengetahui nilai moral dan melaksanakan dalam tindakan yang sebenar. Pengetahuan diri tetap penting sebagai asas moral dalaman yang membimbing individu dalam membuat pertimbangan etika. Menurut Socrates,
Pengetahuan diri membantu seseorang memahami nilai diri dan tujuan hidup yang baik. Walaupun tidak menjamin kesempurnaan moral, pengetahuan diri berfungsi sebagai kompas moral dalam menghadapi tekanan sosial dan dilema kehidupan. Sekian, terima kasih. Oke, slide seterusnya menerangkan mengenai poin yang pertama, pengetahuan diri membantu menilai norma sosial. Pengetahuan diri membolehkan individu menilai norma sosial secara rasional dan tidak menerimanya secara membuta tuli. Hal ini penting karena norma sosial boleh berubah dan kadangkala bercanggah dengan nilai keadilan. Dengan mengenal diri, seseorang mampu membedakan antara baik dan buruk walaupun berada dalam masyarakat yang memberi tekanan moral. Oke, poin yang kedua, pengetahuan diri sebagai panduan moral dalaman. Pengetahuan diri berfungsi sebagai kompas moral dalaman yang membimbing individu ketika berhadapan dengan tekanan sosial. Ia membantu individu mengekalkan tindakan bermoral dan memastikan norma sosial tidak menyimpang daripada nilai moral sejagat, selaras dengan pandangan Sokrates tentang kehidupan yang baik. Oke, poin yang pertama, morality berasaskan norma sosial lebih praktikal dan relevan. Morality yang berasaskan norma sosial dianggap lebih relevan karena mampu menyesuaikan diri dengan perubahan masyarakat. Norma sosial mengambil kira realiti semasa, kepelbagaian budaya, dan keperluan kolektif, sekaligus menjadikannya panduan tingkah laku yang lebih praktikal berbanding morality yang hanya bergantung kepada pengetahuan diri yang bersifat subjektif. Oke, poin seterusnya, norma sosial menjamin kesepakatan dan kestabilan masyarakat. Norma sosial menyediakan standar moral yang seragam melalui undang-undang dan peraturan yang dipersetujui bersama. Hal ini membantu mengelakkan kekeliruan moral serta memastikan keharmonian dan kestabilan masyarakat. Di samping membolehkan pembetulan terhadap amalan lama yang tidak lagi relevan seperti diskriminasi. Sekian daripada saya, itu saja. Seterusnya, pengetahuan diri sebagai asas tindakan moral. Sokrates menegaskan bahwa usaha mengenal diri sendiri merupakan asas kepada kehidupan yang baik dan bermoral. Melalui kaidah dialektik, individu digalakkan berpikir secara kritis untuk memahami konsep kebaikan, keadilan, dan kebajikan yang sebenar. Pengetahuan diri membimbing tindakan moral, karena seorang akan bertindak berasaskan akal dan kebajikan, bukan dipengaruhi oleh nafsu atau kebiasaan. Menurut Sokrates, kejahatan berpunca daripada kejahilan. Oleh itu, individu yang dimiliki pengetahuan tentang kebaikan secara rasional akan memilih untuk berbuat baik. Seterusnya, penilaian rasional terhadap norma dan nilai masyarakat. Selain membentuk moral pribadi, pengetahuan diri juga membolehkan individu menilai norma dan nilai masyarakat secara rasional. Sokrates menolak penerimaan adat dan amalan sosial secara membuta tuli. Sebaliknya, menegaskan penggunaan akal budi untuk mengkritik ketidakadilan. Dengan pendekatan ini, individu dapat menyesuaikan tindakannya dengan prinsip moral sejagat dan berperanan sebagai agen moral yang bertanggung jawab terhadap diri sendiri serta masyarakat. Seterusnya, pengetahuan diri sebagai asas menilai norma sosial. Sokrates menegaskan bahwa mengenal diri sendiri merupakan asas utama kehidupan bermoral. Melalui pengetahuan diri, individu mampu menggunakan akal secara kritis untuk menilai adat, nilai, dan norma sosial yang wujud dalam masyarakat. Norma tersebut tidak harus diterima secara membuta tuli, sebaliknya perlu diuji melalui pertimbangan rasional dan etika bagi memastikan ia benar-benar adil dan baik. Seterusnya, pengetahuan diri melahirkan agen moral yang bertanggung jawab. Dengan pengetahuan diri, seorang dapat mengimbangi tekanan sosial dengan kebajikan sejati.
Individu mampu menyesuaikan tindakannya agar selaras dengan prinsip moral walaupun berhadapan dengan pengaruh atau tuntutan masyarakat. Pendekatan ini menjadikan manusia bukan sekadar pengikut norma sosial, tetapi agen moral yang bertanggung jawab terhadap diri sendiri dan masyarakat. Kesimpulannya, etika Socrates menekankan bahwa morality yang kukuh terbentuk melalui keseimbangan antara pengetahuan diri dan norma masyarakat. Pengetahuan diri berfungsi sebagai asas dalaman yang membimbing individu memahami nilai kebaikan serta bertindak secara rasional, manakala norma masyarakat pula menjadi panduan luaran untuk mengatur tingkah laku dalam kehidupan bersama. Namun norma sosial tidak boleh diterima secara membuta tuli, sebaliknya perlu dinilai secara kritis melalui akal budi agar selaras dengan keadilan dan kebajikan sejati. Dengan keseimbangan ini, manusia dapat mencapai kehidupan yang baik serta hidup secara bermoral dalam masyarakat.